Okay, next adalah yang bahagian B, yang kedua iaitu uh, moving loop in a velocity u in a static magnetic field. So, di sini kita punya medan magnet B ini adalah kekal. Okay, kekal maksudnya tidak berubah mengikut masa. Okay, so tetapi yang bergeraknya ialah moving loop. Okay, kita punya loop tersebut adalah bergerak. So, uh, imagine uh, yang kita punya loop tadi. Okay dia adalah bergerak sama ada ke depan belakang or whatever kita punya pergerakan Okay, so kita nak tengok adakah ini akan menghasilkan elektromotif force. So of course kita sudah tahu dia ada menghasilkan elektromotif force. So kita tengok dia punya equation. So kita ulang kaji balik. Okay, bab ni adalah daripada bab yang kedua. Bab yang kedua berkenaan dengan magnetostatik iaitu force yang disebabkan oleh cas yang bergerak dengan halaju u ok ini adalah cas charge. charge bergerak dalam halaju u dalam keadaan medan magnet magnet ne, akan menghasilkan force ok satu daya disebabkan oleh arus yang mengalir di dalam satu wire di dalam keadaan medan magnet Okay, so itu kita belajar dalam uh, bab yang kedua. So bab kedua dia uh, untuk medan magnet bab kedua dia adalah cross product. Okay, so F M sama dengan Q U cross dengan B. Okay, Q U cross dengan B. So daripada bab satu ini adalah daripada bab satu. Okay, ini semua telah kita belajar daripada bab satu. Okay, electro Uh, electric field ini adalah electric field if electric field okay electric field ini medan magnet yang atas medan magnet electric field adalah sama dengan force ini adalah Coulomb's law masa ingat Coulomb's law okay Coulomb's law ada dua k ada dua q so electric field hanya satu q saja so untuk buangkan satu q daripada Coulomb's law F kita dapat electric field. Okey so jadinya E, electric field sama dengan f bahagi dengan q. Okey? f bahagi dengan q. So daripada persamaan atas tadi, okey, kalau ini bahagi dengan q, okey, so di sebelah bawah pun bahagi dengan q maka dia dapat tinggal u cross b sahaja. So electric field adalah sama uh, dengan halaju u cross dengan b. Okay, so next kita tengok apa berlaku so samanya the inducer motional EMF V motional EMF adalah sama dengan E.DL masih lagi ingat ni persamaan masih sama untuk case yang A iaitu voltage selalu sama dengan kameran control C tertutup E okay. EM ni adalah E daripada atas ni tadi okay, electric field dot product dengan DL panjang kita punya contour ok so kita punya contour kita punya uh, loop ni ada kita punya resistance ok so kita punya contour C ini adalah kita punya contour C adalah close loop so ada kamera telur di sini ok So C sepatutnya dekat bawah. So C is somewhere here. Okay. Dot dengan DL adalah jumlah panjang kita punya lilitan L. Okay. So oleh demikian, B motional EMF adalah sama dengan kameran tertutup kontur C electric field dot DL panjang. Sama dengan okay, Daripada atas, okey, daripada atas, electric field sama dengan U cross B, sama dengan U cross B dot dl. Okey, so ini di adalah Persamaan untuk Penjanaan voltage EMF untuk jenis motional. Okey, so dia adalah motional. Disebabkan perkataan motional itu dia ada pergerakan. Okey, ada pergerakan. So pergerakan itu yang menyebabkan ada uh, VEMF. Okay, so this kind of uh, VEMF adalah jenis yang untuk motor generator ataupun alternator. So tiga adalah sama sebenarnya. Okay, motor generator alternator alternator biasa kita guna untuk tiga fasa. Okay, so ini generator satu fasa. Okay, but the principle of uh, operation is still the same. Eh? Masih sama. So, tak ada perbezaan dekat situ lah. Okay. So, tulis semula. Okay, ini adalah tulis semula. Electric field panjang loop. Contour tertutup sama dengan kamera. Contour tertutup juga DL untuk U cross B. Okay, so sini ada medan electric field. Di sini ada medan untuk magnetic field. So, daripada persamaan ini, anda boleh dapati bahawa dalam time varying, electric field dengan magnetic field adalah saling wujud. Eh. Dia, dia tak boleh uh, macam dalam keadaan statik di mana dia hanya adalah satu sahaja. Dia hanya wujud satu sahaja tetapi uh, dia dalam keadaan time varying, dia wujud untuk dua. Iaitu electric field dan magnetic field, dia wujud dalam uh, bersama. Okay? So ini adalah tulis semula e.dl kameran sama dengan u cross p.dl e. kameran juga. So gunakan law ni. Masa ingat law ni untuk guna tukar kamera um, kameran tertutup line ni ke ds ke luas permukaan. Okey, apa law tersebut? Law tersebut sudah ditunjukkan untuk slide yang sebelum ini iaitu menggunakan Stokes Theorem. Stokes Theorem adalah daripada DL ke DS. Okay? Kalau DS ke uh, DV ke, ke isi padu, dia adalah guna Divergence Theorem. Okay? So Stokes Theorem dari DL ke DS. Tapi untuk case uh, close closed loop integration saja, kalau dia tak ada closed loop integration, contohnya yang S selepas Uh, close loop uh, close line pergi ke S, dia tak ada close di sini, dia akan buka dia hanya satu luas permukaan saja. so ada semua luas permukaan tertutup, baru dia pergi ke TV menggunakan uh, divergence theorem ok, so kita guna Stokes theorem so menggunakan Stokes theorem, kita tukar uh, close uh, line integration, ctrl C ke DS dan ctrl C ke DS so maka ...dia punya syaratnya kita mesti cross product dengan tail operator ataupun laplacian operator ke dalam. So, bila itu berlaku, kita boleh uh, compare kedua-duanya. Ok. Ini dengan ini, dengan ini, dengan ini adalah sama. Maka perutnya adalah sama ke sini. Perutnya adalah sama ke sini. Ok. So, persamaan ini menunjukkan satu persamaan baru yang kedua... Kalau ingat yang pertama tadi pun uh, curl of E ya. Eh? Curl of E tapi untuk case ini curl of E adalah sama dengan laplacian operator cross product dengan u cross P Okey. So kita tengok balik yang atas tadi yang case pertama tadi. Apakah dia punya bentuk? Kita kaji balik. Okey, ini adalah yang pertama iaitu uh, transformer okey entah boleh letak uh, actually boleh letak uh, e transformer dekat sini boleh letak tf sini transformer uh, ataupun uh, follow dia punya convention uh, apa convention dia ETR ok pakai TR pun boleh so ini adalah actually E bo sebab dia adalah vector TR Okay. Sama dengan negatif uh, derivative of uh, magnetic field dengan masa. Okay. So, ini adalah first. Yang pertama untuk uh, VEMS transformer. Dan yang kedua untuk uh, VEMF uh, motioner uh, Kita dapat satu lagi persamaan. Okay. So, curl of E ini dia ada dua persamaan. Untuk satu untuk motioner satu untuk transformer. So, what happen with sebelum itu eh sebelum itu so next adalah kita mempermudahkan persamaan tadi okey so permudahkan persamaan tadi f ni adalah sama dengan arus i kali dengan l cross b ya eh. so mana datang persamaan ini so dia adalah datang daripada uh, yang di sini naik atas paling awal yaitu uh, f sama dengan q u cross b so f sama dengan q u cross b okey so u ini adalah halaju halaju adalah uh, jarak bagi dengan masa t cross dengan b Q. Okay, so ini adalah dl over dt, perubahan masa. Okay, so apabila kita df-kan ni, ini kita sudah belajar sebenarnya dalam uh, bab menetok uh, uh static, Eh. So anda boleh tengok balik slide, cikgu uh, ada cerita dekat sini, sini kita cuba ulang kaji sekejap. So DF ini kalau kita DF ini kita pun DF di di uh, side sini. Okay, so sebiji kecil force disebabkan oleh sedikit daripada TQ dan sedikit daripada ini semua. So semua jadi sedikit. Okay, a small part. So so okay, so di sini kita tahu bahawa di TQ over DT ini adalah sama dengan I. Okay, so jadi D L cross B tinggal ni. Okay, so D F sama dengan I D L cross B. So, untuk hilangkan D ni, okay, derivative of F ni, kita kamerkan. So, kita pun kamerkan sini. Okay, kamerkan sini. So, D F ni bila dikamerkan, di, kameran dengan uh, pembezaan hilang. So, kamera ini adalah untuk mencari panjang jumlah panjang ok so let's say jumlah panjang adalah sama dengan 0 to L if this 0 to L kita dapat uh, I L ok force sama dengan I L cross B ok so sekiranya dalam case uh, di mana uh, I ni ataupun L ni dia punya laluan dia selalu 90 darjah dengan kita punya B L ok masa ingat 90 darjah ini cross product adalah sin theta ok so jadi I S B sin theta ataupun sin theta so sin theta ni kalau selalu 90 darjah so this one always 90 degree so sin 90 degree you get 1. Okay, so it becomes F equal to Arus Panjang Mentang Magnet Tinggal ini sahaja. This is what is left. Okay, so itu sebabnya anda tengok dalam uh, equation yang selepas ini dia jadi F sama dengan I LB. Okay, so dapat I L cross B kalau kita tukar ke hilangkan dia punya vektor sini ada sin theta tapi kalau arus ni okey arus ni i katakan ini adalah i okey dan medan magnet north to south adalah dalam bentuk macam ni so dia adalah sentiasa 90 darjah so sin theta is always 90 degree you get to 1 so it becomes a l ILB Okay, so kita dapat I dan B. So, okay untuk yang part ni, persamaan ni dia datang daripada yang atas. Okay, kalau kita pergi tengok yang atas. okay dia datang daripada this uh, part. Ok, VEMF. Ini adalah VEMF punya part. Ataupun kita tengok sini. Okay, so ini adalah VEMF punya part sama dengan E.TL. Sama dengan U cross B. DL. So dia datang daripada di sini. Okay, so U cross B DL. So U cross B DL turun bawah. U cross B DL. So, U cross B DL. Kemeran contoh. So U cross B ini U B sin theta. So ini again 90 tajah jadi 1. Okay. U, B, D, L Kameran So, kameran ini adalah untuk mencari panjang Apa ke panjang? Panjang kosong ke L So, dapat L So, this produce uh, L okay so jadi U, B, L So, dapat U, B, L Ok, untuk case uh, di mana B dengan U adalah perpendicular So, kita simplify macam itu Okay, tengok dia punya application. So, application dia adalah generator. So, you boleh tengok. Ini adalah AC motor. Motor adalah kita masuk sumber arus masuk. Guna satu voltage masuk sumber arus. Maka, dia berpusing. Okay. Generator adalah kita pusingkan dia untuk menghasilkan VEMF pale. Okay. So, ini adalah uh, generator. Okay. Ini adalah untuk menghasilkan uh, pergerakan. So pergerakan ini lebih kepada bab uh, kedua. Dan ini adalah bab yang ketiga di mana kita menghasilkan uh, VEMF palet ke kita punya source di sini. Bukan source di sini kita punya load. Okay, so ini adalah kita punya load. Ini adalah kita punya source. Okay, so ini source kita masukkan uh, arus. Uh, ini adalah kita menjana arus keluar daripada sistem. Alright? So kalau kita gabungkan kedua-duanya iaitu electromotive force untuk um, moving conductor dengan time varying kedua-dua kita campur. So kita dengan senangnya kita campur kedua-dua plus persamaan. Ini adalah daripada uh, transformer dan ini adalah daripada motion. Okay, so kita tambahkan So itu menyebabkan kita punya equation tadi ya. Uh, masa ingat ini adalah nombor 2 ini adalah nombor 1 ok, untuk curl of E, so curl E jadi hasil tambah kedua-duanya iaitu B berubah mengikut masa B ada pergerakan motion di sini ok, so Electric field akan terhasil sekiranya B berubah mengikut masa ataupun ada pergerakan B di dalam B yang kekal. Ini adalah B kekal. Ini adalah B berubah mengikut masa. Okey, berubah masa. Okey, so kesamaan ini menunjukkan bahawa electric field akan terhasil sekiranya ada B berubah mengikut masa dan juga ada pergerakan dalam medan B yang kekal. Okay, so ini adalah untuk uh, time varying field. So, adakah persamaan ini masih valid untuk uh, electrostatic di mana kita ada conservative nature of E? Conservative nature of E iaitu curl of E sama dengan kosong. Boleh tak? Adakah persamaan ini boleh dipakai untuk case ini? Okay, so kita boleh dapati bahawa untuk case di mana dia adalah static maka eh uh, B tidak berubah mengikut masa maka dia pergi ke 0 Okay, so u tak ada pergerakan pergi ke 0 so this whole thing pergi ke 0 so ni whole thing pun pergi ke 0 so everything 0 pas 0 balik ke kita punya static case di mana curl of e sama dengan 0 so ini pun valid untuk bab 1 electrostatic dan bab 3 untuk time varying field so kita punya Maxwell equation sekarang semakin lengkap di mana dia boleh digunakan untuk ketua tua keadaan time varying dengan static, okay? Dynamic dengan static. So uh, ini hanya boleh digunakan untuk uh, uh, static keadaan static di mana dia adalah DC. Okay, so persamaan ini adalah boleh digunakan untuk case di mana dia jadi uh, uh, time varying. So untuk menghayati keadaan ni. Kita kena tengok satu example. So example dia berbunyi. A conducting bar ini adalah conducting bar. Okay, yang warna uh, segi empat ni grey color. Ini adalah conducting bar. Dia slide freely di antara di di atas satu rail. So ini adalah rail macam uh, rail railway. Rail dia punya landasan kereta api dia boleh slide. Okay. So dia nak kita calculate induced voltage VEMF emf ni. Okey. In the bar, so dia nak tahu apakah uh, arus yang terjana ataupun v emf yang terhasil pada bar ni sekiranya apa berlaku? Tiga kondisi, tiga condition. Condition pertama, if bar is stationed at y y sama dengan 8. Okey. So ini adalah 6 Static 6 So dia station Maka kita tahu tak ada pergerakan Tetapi B ini Yang B ini Book adalah sekian-sekian value ni. Apakah yang memberi apakah yang membawa maksud ni 4 cos 10 t. So kita tahu ini adalah cos dan kita ada tahu ini adalah t time. Maka kita dapati bahawa B adalah berubah mengikut masa. So, bila B berubah mengikut masa, maka apakah jenis V EMF yang terhasil? B transformer ke ataupun B motional? So, we know that this one is no motion. So, it has to be V transformer. So, bila V transformer, kita guna V transformer punya perzamaan. Sampai nak selesaikan. Okay, senang sahaja. VMS sama dengan perubahan uh, medan magnet dengan masa .ds ok, perubahan medan magnet .ds sama asal yang kita belajar sebelum ni boleh rujuk balik so, kami lah ds apakah ds luas permukaan kita punya loop area so, luas permukaan kita punya loop area adalah sini luas permukaan panjang kali lebar panjang suka hati anda nak mana satu mana satu panjang kosong ke lapan. kosong ke 6 apakah P berubah mengikut masa ini memang dah diberi ini adalah memang berubah mengikut masa dah sebab dia dah memang dalam perubahan mengikut masa so tak payahlah anda pergi cari apa ke perbezaan di pembezaan b dengan ke dan sebagainya. Okey, so kami dengan jasa dx dy so calculate, dapat jawapan pun dalam apa dia pun berada dalam sebutan berubah mengikut masa. Kenapa? Masa nampak ni. Okey, cuma amplitude dia berbeza. So dia punya time constant dia, dia punya masa masih sama. Dia mengikut dia punya uh, sumber medan uh, magnet. Okey, dia punya sumber medan magnet. Kalau sumber medan magnet dia berbentuk sine wave macam ni. Okey, yang nanti terhasilnya kalau ini adalah satu osiloskop time ini adalah amplitude, ok, so, yang merah ini adalah dia punya B, kalau ini adalah B if this one is B, ok, so the VEMF pun akan mempunyai fasa yang sama ok, namun demikian, dia akan mempunyai voltage yang lebih rendah maybe voltage lebih rendah Although tak boleh buat comparison secara sangat-sangat, uh, how to say, uh, qualitative punya comparison B dengan voltage eh, tak boleh. Tapi apa yang cikgu nak cakap adalah mereka dalam fasa yang sama, ikut B. Okay, so the voltage can be higher or can be lower, but dia punya unit berbeza eh, so tak boleh compare dengan itu. Okay, kita hanya boleh tengok dia punya fasa sahaja. Okay, next. Apa dia nak? If the bar slide. Okay. Dia dah kata slide. Maka kita tahu dia adalah V motional. Okay. Dia dah bagi hal laju dia. 20 meter sesaat. So dia dah terang-terang beritahu ada hal laju. So kalau anda tak tahu lagi. Dah tak dapat nak buat apa. Eh? Sebab dia dah beritahu hal laju. So di situ kita tahu dia adalah Uh, v motional, okay di sini kita tak beritahu halaju so v transformer okay? so dapatkanlah uh, informasi daripada soalan okay. so apakah p b 4 4 tu tak ada time variable di dalam so kita tahu p adalah constant okay? so p constant u velocity uh, bergerakkan so kita tahu dah Uh, motion emotional. Okay. So kalau dah nampak ini masih pergi ke transformer, saya tak tahu nak cakap macam mana. Sebab ini dah terang-terang beritahu anda ada pergerakan motion. Okay, so bila pergerakan motion, kita guna pergerakan motion punya equation iaitu U B cross uh, U cross B dot DL. Okay, U cross B dot DL. So U arah Y, B arah Z. U Okey, bergerakkan macam ni. Dia slide arah AY. Arah AY. Kalau anda boleh tengok, dia AY. Dia slide ke sana. Okey, dia bukan kalau kita tengok persamaan di sini 20 arah ay dia bukan kata 20 arah a negatif ay so slide ke sana so ini adalah slide, slide ke sini ok b arah az ok dah ditunjuk sini a, Z mana z z adalah ke, ke dalam z, uh, uh, z adalah keluar daripada kertas ok so dia adalah satu titik b ok So B A Z U A Y kita tahu dia 90 darjah Y Z dapat X Okay. X dot X A X dot A X Jadi 1 Vector Ini vector hilang Okay. so tinggal U Kali dengan pi kali dengan dz kami akan l kosong. Okey, l kosong dz adalah tahu panjangnya, maka dia adalah sama dengan l. Tak ada perlu fikir lagi. Tinggal u b. Okey, jadi tinggal u b l. UBL. So UBL sama dengan U masuk dalam B masuk dalam L masuk dalam tempat jawapan. Kenapa dia tak berubah mengikut masa? Sedangkan untuk kes yang pertama dia berubah mengikut masa, tapi untuk kes yang kedua tak berubah mengikut masa. Why? Sebab dia hanya slide ke satu arah sahaja. So, dia slide ke sini. So, slide ke sini, dia akan bagi anda satu uh, voltage. Berapa tadi? 4.8. Okay, ini adalah masa T. So, bila dia slide, dia akan zoom. Okay, sini. Voltage negatif 4.8 dia akan pergi sini as long as dia masih bergerak dia akan macam ni Dan bila dia berhenti bila dia berhenti dia akan balik ke kosong dah berhenti dah so bergerak lagi dia akan macam ni berhenti so bila dia jadi negatif ay on the other side di mana u sama dengan Negatif 20, negatif 20 ay, maka dia ke arah sini, maka dia akan generate uh, positif punya negatif, uh, positif punya 4.8 pula. Okay, dia akan naik ke atas. So, bila anda gerak macam zig zigzag, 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 pergi sini, pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sana, pergi sana. Yang ni, pergi sini, sekejap pergi sana, maka anda boleh generate satu ac. Eh, pergi sini, pergi sini, pergi sini. Pergi sini. Baru anda nampak berubah mengikut masa. So, kalau anda pergi ke one side sahaja, you will get a positive value steady state at some point. Then, bila velocity berhenti, dia akan jadi kosong balik. If you continue at the same direction, dia akan pergi negative 4.8 lagi. So, bila anda opposite direction, dia akan pergi positive 4.8. Okay, macam tu. Okay. Alright, so... Untuk kes yang ketiga, if the bar slide ada lagi slide motion. Okay, B berubah menjadi masa transformer. So anda tahu adalah kedua-duanya ditambah. Okay, so motional oh sorry ini adalah transformer tr plus uh, motional m. Okay, so anda selesaikan all the mathematics. Okay, I'm not going to go through. Ok, dapat jawapan sekian-sekian. So, daripada sini anda mungkin nampak macam uh, jawab, anda mungkin nampak macam uh, soalan uh, uh, dia punya persamaan tak cantik. Kenapa? Eh? Sebab uh, terlalu uh, uh, banyak uh, sebutan kos di dalam. So, so dia pakai uh, uh trigonometry punya identiti untuk simplify dia supaya persamaan dia nampak cantik sikit. So, so, so tak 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 payah tak payah buat susah-susah macam ni lah. Once you can get this is already considered as good enough. Tak payah pergi simplify untuk mencantikkan equation ni eh? no point lah. Eh? Okay. So untuk uh, soalan yang seterusnya anda boleh tengok apakah dia buat, so ini tak berbeza, ini lebih kepada uh, bukan uh, linear punya linear punya uh, pergerakan linear, bukan, ini, ini maksudnya dia pergi kiri, kanan ini dinamakan sebagai linear ini adalah rotational uh, rotational punya pergerakan berpusingan ok, so kita punya loop ni berpusing dalam uh, medan magnet Okay, so uh, look dia ada empat sini tiga empat tiga dia punya sisi ada satu rintangan dinamakan pada look dia medan magnet B adalah dalam arah x, okay B lima puluh x, okay so uh, the flux uh, apa lagi dia nak Uh, dia bagi if DC of DC side ok DC side ini side ok berpusing bila dia berpusing dia akan dalam frekuensi 50 Hz cut the flux line ok dia akan cut the flux line dalam 50 Hz ok and the loop lies in YZ plane mana YZ YZ plane ni adalah YZ plane. Okay, pada t sama dengan kosong. Okay, so pada t sama dengan kosong dia adalah dalam YZ plane. So boleh bayangkan dia bentuk macam ni. Okay, so t sama dengan kosong. Okay, dia start berpusing cut magnetic field dalam kadar 50 Hz. Ha, anda semua kena faham semua dalam sini. Okey. So apa yang dia nak induce EMF pada masa T sama dengan 1 milisecond. Okey. And induce current. Okey. Ini adalah dia nak V ini nak I semasa T sama dengan 3 millisecond. So macam mana buat? Cuba fikir sekejap ok so semua maklumat yang diberikan oleh soalan ini kena di uh, channel dengan baik uh. ok so yang first uh, kita kena make sure that kita tahu uh, maksud B ni ok first kita kena tahu B then second adalah kita kena check ok check apa check dia punya halaju -hal juyuk Okay, halajuyu. So halajuyu ingat ni adalah pergerakan kita punya wire. Okay, pergerakan wire. Ke mana? Ke mana? Okay, so in this case dia adalah berbentuk pusingan. Okay, pusingan yang jenis bukan linear. So dia berbentuk pusingan. Dia akan berpusing macam ni. Okay, so dia berbentuk pusingan. So dan yang ketiga adalah kita punya DL iaitu panjang wire. Apakah panjang wire? Kita punya CD. Okey, kita punya CD di sini. So panjang wire adalah kita punya 3 cm. Okey. So another thing to understand di sini adalah kita punya uh, uh, 50 Hz ni, 50 Hz. So 50 Hz maksudnya Uh, satu hertz adalah sama dengan satu pusingan pada satu saat so dia macam frekuensi, one second one cycle, ok so satu hertz, satu pusingan, satu pusingan sama dengan pi kali dua so dua pi dalam radian Okay, so kalau dalam radian, pi 1.142 kali dengan 2 sama dengan 6.28. Okay, so itu adalah dalam bentuk radian. Okay, so kena faham 50 Hz itu apa maksudnya. Okay, so next we proceed to see dia punya jawapan. So dia punya soalan ni agak special sikit, that's why uh, you may need to... Uh, Uh, see this several times untuk understand apa berlaku sebenarnya tapi uh, penyelesaiannya actually dari segi EMT penyelesaiannya dia uh, sama saja. cuma uh, uh, untuk menyelesaikan ini anda kena uh, tahu macam mana interpret semua ni ok so ini adalah emotional uh, ok so emotional selalu guna U cross P D L so U adalah hal laju sentiasa cikgu sentiasa ingat Metan dan wire, panjang wire. Tiga benda yang you kena tahu. Okay, so dalam kes ini, hal laju dia adalah berbentuk pusingan. Okay, dia sudah beritahu anda ini adalah bentuk pusingan. Tetapi kita punya U yang kita sentiasa uh, sebelum ni kita belajar U adalah dalam bentuk linear. Linear maksudnya dia bergerak dalam bentuk satu garis lurus. Itu maksudnya linear. So this one is linear. Okay, ini adalah angular. Okay, angular. So, halaju ini somehow kena interpret in angular because uh, linear ini kita pakai Cartesian uh, punya koordinat x, y, z. Okay, so this one angular, we have to use any uh, which one, which one punya um, uh, charter untuk paling sesuai uh, untuk uh, mewakili angular. So it has to be cylindrical coordinate. Okey, cylindrical coordinate sebab kenapa dia punya base silinder itu ada satu bulatan di mana dia berbentuk angular. Okey, so kita boleh pakai angular. So in this case u adalah sama dengan dl per d so prime di sini hanya menunjukkan bahawa dia bukan actual dl sebab dl biasa adalah linear. Okey, so dalam dl case macam ini macam mana? Dia letak satu prime untuk Uh, membezakan DL dengan DL sini ya. Eh. Dia membezakan DL dengan DL sini. So this DL here is a uh, bit different from this DL sebab dia ni linear. Okay, so you adalah sama dengan jarak bagi uh, masa sama. So in this case kita punya DL kena rujuk pak uh, kosong vektor tu untuk tapakkan DL untuk case uh, bulatang adalah apa? Okay, so di sini di, di, dah diberitahu adalah sama dengan rho d phi okay rod d5 arah 5 okey ingat ini adalah vektor ini semua adalah vektor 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 that's why dia di bawah hitam okey so d5 arah 5 so kita punya bulatan ni okey kita punya bulatan ni adalah dalam arah 5 okey arah 5 so setiap titik di atas bulatan ini adalah ke arah 5 jadi okay, so that's why dia punya d uh, rho d5 arah 5 over bagi dengan masa. Okey. So kebetulannya d5 over dt ini adalah kita punya angular frequency. Okey. Kita punya angular frequency iaitu apa yang cikgu ceritakan tadi 1 Hz 1 pusingan per 1 saat. Okay, so satu satu hertz sama dengan satu perpuluhan dua enam perpuluhan dua lapan. Okay, enam perpuluhan dua lapan radian per second. Okay, per second. So ini kena dalam radian per second adalah angular frequency. Okay, apa arah arah phi juga bawa ke sana. So you sudah settle. Apakah B? B diberi adalah dalam arah AX. Okay, so kita punya uh, DL ni adalah dalam bentuk bulatan. So AX ini tak sesuai sebab dia Cartesian. So tukar koordinat sistem ke uh, uh, cylindrical. So we transform B into cylindrical coordinate. So ini pun jadi uh, transformasi dari Cartesian ke cylindrical coordinate. Okay, so ini pun saya tahu ini pun rujuk jadual lah, bukan datang dari awang-awangan ya, eh. rujukkan kepada jadual. Jadual transformasi ya uh, uh, carta dari satu ke satu yang lain. Okay. Okay, so U sudah settle, B sudah settle. So timku DL, okay? Apakah DL? Dia adalah wire panjangnya. So panjangnya ialah DL di ke C. So D ke C, okay? D ke C. So D ke C. Apakah DL di sini? Dia menunjuk ke arah uh, Z, maka dia adalah DZ. Okay, so DZ arah Z. So dari sini ke sini anda sepatutnya sudah sangat-sangat faham sebab anda guna dari bab 1, bab 2 dan ke bab 3. Okey, selalu kita pakai kaedah ni. So dia adalah panjang wayar, wayar adalah menghala ke DZ apa ke arahnya AZ. Okey. So kita dah dapat U, B dengan DL. So kita selesaikan. So minta cikgu matematik datang untuk mengajar macam mana nak cross product. So cross product ni dia pakai kaedah macam ini ok, so anda tengok google macam mana guna cross product ni so saya terus ke jawapan bukan kita nak ajar mathematics dekat sini, so akhirnya dapat jawapan uh, sekian ok, one of the way to uh, check adalah kita punya uh, kita punya jawapan ni anda boleh check adakah ni adalah betul. Uh, jawapan anda adalah betul. Okay, so macam mana check you Google also. So we get a uh, negative rho omega B not cos phi az. So ini hasil daripada U cross P. Eh. So you go and check uh, Google macam mana buat cross product. Eh. So we come to the next part di mana kita nak kita baru dapat U cross B ya, eh. so kita belum lagi selesaikan dia punya dot DL tu so kita kena mas, uh, masukkan DL sekarang ini baru, uh, atas ini baru uh, habis dekat dia punya cross product eh so kita ada banyak peringkat eh, if you see uh, this equation here okay, ada U cross B satu peringkat, then dot DL satu peringkat, then kamera lagi the last uh, stage so kita baru habis uh, U cross B ok, so U cross B baru habis So kita nak masukkan dia sekarang dia adalah dz kali dengan uh, dz adalah az. So bawa masuk. So az dot dengan ni dot semua disaling. Okay, so az dot dengan az you get satu. Okay, so bila dapat satu vector identity uh, hilang, uh, unit vector dia hilang menerusi uh, vector identity so tinggal Negative Rho... Omega... b not Cos phi... Cos phi... DZ... DZ... Ok... So, isi tempat kosong sekarang... Ok, apa itu... Rho... Apa itu Rho? Tadi kita pakai Rho... Ni... Kita pakai Rho... D5... D... D5... D, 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 D... DT... Ni apa Rho sebenarnya? Rho adalah kita punya jejari. Jejari apa? Jejari kita punya wire ni. Okay, this part. Yang force cm ini. ini adalah kita punya row. Okay, 4 cm. So masuklah 4 cm. Masuk 4 cm dekat sini. Okay, so omega adalah kita punya angular frequency. Omega is our angular punya frequency. Okey so uh, sama dengan 50 Hz. Okey. Di mana eh uh, bukan 50 Hz sama dengan 1 Hz 1 Hz sama dengan 1 radian uh, 6.0an 6.028 radian per second. Dan perpuluhan adalah 2 kali dengan 3 perpuluhan 1, 2 radian per second. Iaitu ini adalah dengan, sama dengan 2. Ini adalah sama dengan pi. So, ini 2 pi radian per second. Ok, so 1 hertz. 1 hertz 2 pi radian per second. 50 hertz, sama dengan kali 50 100 pi radian per second so masuk 100 ya yeah. okay next is uh, b not b not diberi di atas 5 mili so letak 5 mili di sini cos 5 cos 5 tulis dz dz Okay, so kita sudah kawinkan uh, DL ke dalam equation. So next thing is kita punya kameran. Kameran adalah kameran apa? Kameran ke arah DZ. Jangan kamer benda lain dah. Diberitahu sini adalah DZ. Hanya itu saja boleh di So kamer dekat situ. Apa DZ? DZ adalah kita punya panjang wire. Ni adalah panjang wire tadi. DL. Sekarang dah tukar jadi DZ. Sebab wire itu mahalah ke Z. Maka DZ arah AZ. Okay. So. Uh, kosong ke 0.3. So, bila kosong ke 0.3, tak payah kami apa lah. Terus, uh, kali ini dengan ini, you get uh, negative 6 pi cos 5 uh, millivolt. Ok, so itu adalah BEMF. Tapi kita belum habis lagi. Kenapa? Sebab dia nak kita cari apa? Dia nak cari apakah voltage induced BEMF di mana masa dia adalah sama dengan 1 milisaat. So our equation of the VEMF induced tersebut mesti ada sebutan T supaya kita boleh ganti T baru dapat apakah VEMF. So sebutan kita sekarang tak ada lagi T di sini. So kita kena ubah suai sikit persamaan supaya kita punya persamaan ada sebutan T. So to do that is kita tahu file ni okay, menerusi file ni kita kena keluarkan some information untuk dapatkan uh, sebutan T di dalamnya sebab ada sebutan T hidden di dalam tu. Okay, so kita first tadi tahu iaitu omega adalah sama dengan D5 over TT. Okay, so kalau saya uh, omega omega sama dengan omega sama dengan d5 over dt so, kalau saya dt buang ke sana so, dt go over there diceraikan omega dt sama dengan d5 so, kalau saya nak dapatkan d5 sebab t adalah information yang kita nak sebutan yang kita nak okay, so kita kamekan dua belah persamaan untuk keluarkan aa... Uh, D ni, so tinggal 5 sama dengan omega T plus constant, ok Ini adalah kita punya kamera plus constant so kita dapat omega T plus constant so, apa constantnya? so kita kena um, masukkan apa information yang kita dapat daripada soalan tersebut untuk cari nilai constant C kalau tak, kita tak tahu constant C berapa ok, so nasib baik dalam soalan maka diberi bahawa diberi apa apabila ha, ni anda kena interpret dengan baik-baik that's why this question is a very special bagi cikgu so the loop ha, ni hidden maksud tersiratnya the loop lies in the yz plane at time t sama dengan kosong. Okay, so kalau kita plot satu gambar raja, okay, ini adalah gambar raja, axis dia, ini adalah x, ini adalah y. Okay, so ini adalah pusingannya. Okay, pusingan. So cikgu lukis satu titik ini, saya guna warna merah, satu titik ini ini mewakili kita punya posisi kita punya wire DC bukan DC current ya eh? arah uh, wire DC DC ini DC sebelum anda confuse balik dulu ini kita punya DC okey so cikgu sekarang tengok dari sebelah atas mata maka nampak titik merah ni saja sebab saya tengok dari atas so Pergerakan bulatan. okay? Pergerakan bulatan di sebelah atas. So, cikgu tengok dari sebelah atas sekarang. okay? So, ini adalah kita punya uh, axis So, uh, titik ini. Sorry, jangan pakai warna merah. So, titik hijau ni adalah mewakili uh, kita punya Z eh. Yang menunjuk keluar daripada kita punya screen. Okay. So, uh, apa yang dia kata di sini ialah. Pada T sama dengan. Uh, berapa? T sama dengan. Cikgu sudah lupa. T sama dengan kosong. Okay. The loop lies in the YZ plane. Okay. So, YZ plane. Is here. Warna hitam. Ini adalah YZ plane. Okay, so buang merah ni pergi sini dah semasa t sama dengan kosong. Okay, so semasa t sama dengan kosong kita ganti ya uh, tadi persamaan ini t sama dengan kosong maka this whole part jadi kosong nak tapakkan ini apakah file masa itu so we must know that dalam file ini kita start from x axis so ini adalah 90 tajah 180 tajah 270 dan sampai sini 360 degree dia selalu start with x okay? x adalah kita punya tempat permulaan ha? so masa t sama dengan kosong dia berada pada kedudukan z y punya axis dia punya phi is at 90 degree 90 darjah iaitu sama dengan pi over 2 ok so equation di sini adalah menggunakan unit radian eh? bukan guna 90 degree ok so this one 90 degree sini 90 degree adalah semasa t sama dengan kosong so this part jadi kosong plus constant c so apa nilai c c sama dengan 90 darjah so you get c at time equal to 0 phi is 90 darjah maka c sama dengan 90 darjah so kita punya equation dah complete di sini mengapa ini penting kita daripada phi ni dapat omega t plus pi over 2 kenapa? sebab ada sebutan t di sini ok, so di situ anda ganti masuk ke dalam kita punya jawapan di atas anda dapat negatif 6 pi cos omega t plus pi over 2 tadi ini adalah phi ok, kalau anda tengok atas ok, it's phi Now it has become omega t plus pi over 2 okay so actually you can solve straight away from here w to get it's about cost something plus similar equals to negative sign okay equal to negative sign so you get sign back by let okay if you talk about much any other not aware of this kind of uh, configuration then you can uh, use it back also that the cos. Okay, cost so kita dapat 6 pi sin 10 100 pi t ok millivolt so from there gantikan apakah berlaku masa 1 milisaat then you can uh, straight away ganti ke dalam t then you get jawapan ok apakah arus guna ohms law ok you get I dalam current V dalam voltage, I dalam current. Okay, so you may need to uh, see this uh, over and over again untuk uh, mengalami uh, soalan ini sebab uh, this, question, uh, this question is actually uh, sangat practical sebab dia actually uh, display how generator works, you see. Okay, generator works by pusingan. Okay, pusingan di dalam uh, medan, uh, medan magnet. So, this is how uh, Voltage is actually induced uh, inside a generator. Okay, so you may need to uh, study this uh, a few times.